السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أكره من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm <tuh> waj'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الحكيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله العظيم الحمد لله مسلمين مسلمات حضرين حضرات لا سيهماتي Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kefahaman yang baik di dalam agama kita dan dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala keikhlasan yang jitu di dalam menuju kepada ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala berfirman kepada Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana bulan ini bulan Rabiul Awal merupakan bulan yang dicatatkan sebagai hari kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah katakanlah ya Allah perintah kepada nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberitahu kepada manusia in kuntum tuhibbunallaha sekiranya kamu itu mendakwa kasih kepada Allah taala maka dakwaan ini perlu kepada bukti ya, albayinatu alal mudda'i Beban pembuktian itu ditanggung oleh orang yang mendakwa Maka sesiapa sahaja yang mendakwa dia kasih kepada Allah SWT Dia perlu mendatangkan buktinya iaitu Fattabi'uni Yuhbibkumullah Maka hendaklah kamu itu ikut akan daku nescaya Allah akan kasih kepada kamu Jadi tanda kita itu kasih kepada Allah SWT adalah Ittiba'un Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ikut kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Malangnya di, di zaman kita sekarang ini berlaku kekeliruan ya, di dalam konsep mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekira-kira ada sebahagian umat Islam menyangkakan berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu bererti apa sahaja yang tidak dilakukan oleh Rasulullah SAW maka kita jangan buat Ya, itu makna sunnah Nabi. Ya, ikut sunnah Nabi makna kalau Nabi tak buat, kita jangan buat. Ya, ini sangat keliru. <coughs> Kerana sunnah Nabi SAW itu tidak sesempit yang disangkakan. Sunnah dari segi bahasa adalah jalan. Ya, At-Tariqah. Jadi sama ada jalan itu yang baik ataupun buruk, dari segi bahasa boleh dipanggil sunnah. Tetapi sunnah dari segi istilah disempitkan hanya kepada jalan yang baik yaitu atori kotul mardiyatul yatul maslu katu fiddin salakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man huwa a'la mun fiddin kas sahabati radhiyallahu anhum ajmain Jadi dikatakan sunnah dari segi istilah adalah jalan yang diredai di dalam agama yang, di, yang dijalani oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga dijalani oleh tokoh-tokoh dalam agama seperti para sahabat radhiyallahu anhum ajmain ini berarti ikut sunnah oh. makanya jauhi fahaman yang membenci kepada sahabat nabi seperti fahaman syiah misalnya kerana mereka itu awal-awal lagi telah merosakkan sunnah yang patut diikut selain daripada sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sunnah para sahabat yakni jalan para sahabat jadi sunnah dengan makna yang lebih terperinci merangkumi perkataan pertuturan ya, Nabi SAW apa yang diucapkan oleh Nabi SAW kita perlu ikut ya, itu namanya sunnah qawliyah merangkumi juga perbuatan ya, Nabi SAW secara umumnya apa yang dilakukan oleh Nabi SAW juga kita perlu ikut ya, secara umum Kenapa saya sebut secara umum? Kerana ada juga perbuatan-perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita itu dilarang mengikutinya. Jangan ikut perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana perbuatan itu merupakan khususiah. Merupakan perkara yang khusus untuk Nabi sahaja misalnya iaitu perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam menikahi wanita lebih dari empat orang dalam satu-satu masa ya itu nabi SAW alaihi wasallam lakukan. Ya daripada satu sudut dari segi ta'rifnya ia sunnah. Itu jalan nabi tetapi oleh kerana ianya khususiah nabi, ia khusus untuk nabi SAW alaihi wasallam sahaja, maka kita itu dilarang ya mengikut perbuatan tersebut. Tapi secara umum perbuatan nabi SAW alaihi wasallam kita dituntut untuk mengikutinya. Ya misalnya, misal bila kita sembahyang subuh hari Jumaat sebahagian umat Islam menyangkakan sunat kita sujud sajadah eh, kalau semayang subuh pagi jumaat sunat sujud sejadah ya padahal sebenarnya tidak demikian sunat kita itu mengikut kepada Nabi SAW termasuk bacaan-bacaan surah maka Nabi SAW biasa membaca surah alif lam mim sajadah dan juga hal atah, alal insan pada subuh jumaat dan alif lam mim sajadah itu ada ayat sajadah maka bila dibaca sunat sujud bukan sunat sujud sajadahnya eh, kalau kadang, kadang mungkin orang yang tak faham eh, pagi jumaat dia sengaja baca surah eh, al alaq eh, ikra bismi rabbikal ladzi khalaq kan eh, di hujung ayat itu ada fasjud waqtarib itu ayat sajadah lalu dia sujud kerana pagi jemaat dia faham sunat sujud sajadah ya, itu keliru ha, sunatnya itu adalah baca surah yang dibaca oleh Nabi SAW yang kerap dibaca adalah alif lam mim sajadah dan juga hal ata alal insan tetapi tidak wajib sebab itu para fukahak mengatakan elok sekali-sekala imam pada pagi jemaat jangan baca alif lam mim sajadah jangan baca hal ata alal insan sekali-sekala supaya masyarakat perasan oh kalau begitu tidak wajib ya, hanya sunat sahaja boleh diganti dengan uh, sabihi smarabikal a'la dan hal ata ka hadithul bahkan dalam perjalanan dalam musafir misalnya subuh jemaat Nabi SAW membaca kulia dan juga Kulhu Allah ha, jadi kita usaha untuk ikut kepada Nabi SAW walaupun perkara itu sunat ya, walaupun tidak berdosa kalau ditinggalkan tapi lebih cantik kalau kita ikut kepada sunnah Nabi SAW dan lebih luas dari itu Selain daripada perkataan dan perbuatan Nabi Kita juga mengikut kepada Perbuatan atau perkataan orang lain Tetapi Mendapat periktirafan Daripada Nabi SAW ya, Bila ada sahabat yang lakukan satu perkara Ataupun yang menyebut satu perkataan Nabi SAW iktiraf Mungkin Nabi puji ha, Nabi kata misalnya saya lihat uh, 30 lebih malaikat berlomba-lomba untuk menulis pahala apa yang kamu sebut ha, itu iktiraf asalnya bacaan tasbih tersebut misalnya atau uh, tahmid tersebut bukan Nabi SAW yang sebut bukan sunnah kauliyah ha, ada sahabat yang baca misalnya uh, bangkit daripada rokok uh, menyebut Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi nah, jadi ini bukan perkataan Nabi SAW tinggal lagi selepas salat Nabi tanya manil mutakallim anifa siapa yang ada bercakap tadi maknanya menyebut perkataan tersebut masa salat tadi lalu akhirnya sahabat itu mengaku ana ya Rasulullah saya wahai Rasulullah lalu Nabi SAW memberitahu bahawa baginda melihat 30 lebih malaikat berlomba-lomba untuk menulis pahala apa yang dibaca oleh sahabat tadi maka itu namanya sunnah takririyah sunnah pengiktirafan ya ataupun kadang-kadang Nabi Sallam diam saja pun sudah memadai bila dilakukan satu perbuatan di hadapan Nabi Wasallam, Nabi diam tidak membangkang tidak melarang sekurang-kurangnya dapat difahami daripada sunnah takririyah bahawa perbuatan itu tidak haram tidak ada di sana yang dinamakan sunnah tarkiyah sunnah bila Nabi tinggal maka kena tinggal tidak ada bahkan sunnah Nabi SAW menunjukkan perkara yang tidak dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam perlulah ditimbang pada neraca syarak. Sekiranya bagus, baik, maka boleh dilakukan. Sekiranya tidak bagus, tidak baik, maknanya dari segi neraca hukum, maka itu tidak boleh dilakukan. Kaedahnya begitu. Jadi hati-hati ya -hati dengan golongan yang menolak semua perkara yang tidak dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam penolakan itu sendiri sebenarnya melanggar sunnah kenapa? kerana Nabi SAW sendiri tidak demikian bila ada orang buat sesuatu perkara yang bagi dia sendiri tidak pernah buat bagi dia sendiri tidak, tidak pernah lakukan tidak pernah suruh bagi dia tidak otomatik melarang eh, misalnya misal eh, yang selalu kita bawa contoh adalah bagaimana seorang imam di masjid Kuba melakukan satu perkara yang Nabi SAW tidak lakukan dan Nabi SAW tidak suruh iaitu imam ini mengekali membaca suratul ikhlas pada setiap rakaat solat misal dia jadi imam salat maghrib tadi maka dia akan baca fatihah selesai fatihah dia akan baca kul huwallahu ahad sehingga selesai kemudian selepas itu dia akan baca surah dan di rokok rakaat kedua juga sama dia akan baca fatihah selesai fatihah kul huwallahu ahad lagi sampai habis kemudian baca surah kemudian dia rokok jadi amalan yang diamalkan oleh imam ini pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi dia tak buat dan yang kedua bagi dia tak suruh tak anjurkan pun buat begitu dan yang ketiga kebetulan makmum tidak suka dengan cara imam tu jadi makmum jumpa dengan imam bagi cadangan imam pilih satu saja kalau imam nak baca qul Allah cukup tak perlu lagi baca surah lepas qul Allah rokok atau kalau imam memang nak baca surah tak perlu qul Allah jangan baca dua-dua Lalu imam ini juga agak bertegas dalam perkara itu dia kata kamu pilih salah satu. Kalau kamu nak saya jadi imam macam itulah cara saya. Ha, kalau awak kamu nak macam lain nanti imam lain senang. Tapi makmum keberatan eh, kerana mereka okey sebenarnya dengan imam ni bagus bacaannya, bagus orangnya tinggal lagi satu perkara itu yang mereka tak berkenan. Akhirnya mereka mengadukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau benarlah sangkaan eh, Sebagai umat Islam Kononnya kalau satu perkara Nabi Sallam tak buat Maka haram Tentulah sebagai seorang rasul Yang bersifat tablir Menyampaikan Bagi dia akan panggil imam itu dan larang eh, Imam Ini perbuatan ni Yang imam lakukan dalam solat ni Saya tak pernah buat Dan saya tak pernah anjurkan Buat satu perkara yang saya tak buat Dan saya tak suruh itu haram eh, Sepatutnya begitu Tapi yang berlaku tidak Nabi Sallam memang ada panggil imam ini dan Nabi Sallam bertanya kenapa imam tak nak ikut cadangan dari jemaah supaya pilih satu sahaja maka imam ini menerangkan dorongan perbuatan beliau kata dia ini wahibbuha ya Rasulullah sesungguhnya saya buat begitu kerana saya kasih kepada suratul ikhlas wahai Rasulullah jadi pada ketika itu Nabi Sallam telah boleh menimbangkan dari neraca hukum Pertama tidak ada larangan untuk seseorang itu Mengulangi surah yang sama pada rakaat yang berbeza Tidak ada larangan Boleh satu orang misalnya rakaat pertama baca kuha Allah Rakaat kedua juga kuha Allah Dan yang kedua yang lebih uh, menjelaskan lagi Adalah dorongan perbuatan itu Adalah satu perkara yang selari dengan syariat Iaitu kasih kepada ayat Al-Quran ya, Kasih pada Al-Quran ini dari segi syariat Satu perkara yang baik bahkan satu perkara yang Nabi Sallam bagi tahu kepada imam tadi, hubuka iya ha ad khalaqal jannah. Kasih kamu kepada surah tersebut itu akan memasukkan kamu ke dalam syurga. Jadi kalau kita nak ikut kepada sunnah Nabi Sallam, ya sebab kita mendakwa kita kasih kepada Allah, kasih kepada Nabi. Ha, ini bukan dakwaan kosong. Kasih kepada Nabi Wasallam menuntut kita ikut kepada sunnah Nabi Wasallam. Maknanya jalan Nabi Sunnah Nabi ada yang wajib Sunnah Nabi ada yang sunat Jadi apabila kita faham yang itu Kita tidak akan terburu-buru eh, Mengkomplain, melarang Apatah lagi sampai menyesatkan sesuatu perbuatan Semata-mata kerana tidak dilakukan Oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ambil panduan daripada hadis misalnya Sebab ada orang Kan sekarang ni masjid dalam suasana menyambut Maulidur Rasul. Sebab itu sepatutnya malam ni saya baca kitab Mafahim Yajibu Antusaha. Jadi begitu juga besok sepatutnya saya baca kitab Minhajul Abidin. Tapi pihak masjid meminta supaya uh, dalam suasana sambutan Maulidur Rasul Rabiul Awal ini uh, ustaz sampaikan kuliah yang ada sangkut paut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syama'il kah, sunnah kah dan sebagainya. Jadi ada orang tak bersetuju ya dengan sambutan Maulid Rasul ini alasan Nabi pun tak buat. Memang betul. Ya, sambutan ada ke zaman Nabi SAW misalnya Nabi anjurkan pada bulan Rabiul Awal ceramah-ceramah, jamuan-jamuan, majlis solawat, majlis qasidah, perarakan misalnya, ya memang tak ada. Tapi persoalan yang kita nak tanya mengikut sunnah Nabi. Ya, apa hukum menyambut Maulid ini? Jadi antara sunnah Nabi SAW adalah sabda baginda Yang menjadi panduan kita adalah Man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahwa roddun Barang siapa yang mengadakan dalam urusan kami yang diurusan agama ini Ma laisa minhu Apa yang tidak ada asal dari agama Fahwa roddun Maka perkara yang itu tertolak Nah, ini panduan kita, ini sunnah Nabi. Baik. Jadi kena faham ya, cara berinteraksi dengan hadis ini bukan sembrono, bahkan ada sebahagian orang dia terjemah tak habis pun. Dia kata mana boleh sambut Maulid, ini perkara baru. Nabi salam bersabda barang siapa yang mengadakan satu perkara baru dalam urusan agama ini maka tertolak. Ditinggal terjemah malaysaminhu Apa yang bukan dari agama. Jadi berinteraksi dengan hadis ini para ulama menggunakan kefahaman yang disebut mafhum mukhalafah. Mafhum maknanya sesuatu yang difahami. As opposed to mantuk. Mantuk sesuatu yang diucapkan. Ya, kalau dalam bahasa Inggeris mantuk adalah expressly mentioned. Kalau mafhum adalah impliedly understood. Tak disebut tapi impliedly boleh faham. Sebagai contoh, kalaulah dibuat pengumuman oleh imam misalnya kepada jemaah lepas sembahyang isyak Nanti kata imam Pada jemaah yang berusia tidak lebih dari 40 tahun Tolong tunggu dalam masjid sebentar Misalnya begitu ya pengumumannya Lalu selepas itu datang satu orang jemaah Umurnya 60 tahun Dia jumpa imam Dia tanya imam Saya ni umur 60 nak kena tunggu ke tidak? Lalu imam jawab Eh kan tadi kan saya dah buat pengumuman Jadi jemaah tu jawab balik dia kata, iyalah imam buat pengumuman bagi tahu yang umur tak lebih 40 sila tunggu. Yang umur lebih 40 imam tak bagi tahu pun kena tunggu ke tak payah tunggu. Jadi tentulah dalam hati imam lah faham lagi. Kalau saya dah cakap yang uh, kurang 40 sila tunggu, mana yang lebih 40 tak payah tunggu. Itu maknanya mafhum mukhalafah. Kefahaman secara sebaliknya. Nah, jadi apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang mengadakan dalam urusan ini sesuatu yang bukan dari agama maka tertolak mafhum mukhalafah kefahaman sebaliknya barang siapa yang mengadakan satu perkara baru dalam urusan ini yang ada asal dari agama maka itu diterima ha, maka bila umat Islam buat satu perkara yang baru hendaklah ditimbang dan dikaji ada tak asal dalam agama baik apa asal sambutan Nabi Rasul itu sendiri Daripada Al-Quran adalah firman Allah Ta'ala Kul bifadlillahi wa birahmatihi Fabidhalika fal yafrahu Katakanlah dengan kurniaan Allah Dan dengan rahmat Allah Dengan yang demikian itu Hendaklah mereka itu bergembira Siapa yang belajar bahasa Arab Fal yafrahu tu Lam tu Lamul amri namanya Lam yang membawa makna disuruh Diperintahkan Maka, hendaklah mereka bergembira Kita ini diperintahkan untuk bergembira dengan dua perkara Pertama, Fadluhu eh? Kurniaan Allah Yang kedua, Rahmatuhu Rahmat Allah Apa dia Kurniaan dan Rahmat Allah? Kalau kita rujuk kepada kitab-kitab tafsir Kurniaan dan Rahmat Allah ini di, ditafsirkan sebagai Al-Quran dan juga Al-Islam Sebabkan tafsir mengatakan Al-Quran dan juga Al-Iman Ya Quran dan Islam, Quran dan iman, ini adalah kurniaan dan rahmat Allah. Tidakkah kedua-dua ini datang kepada kita melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka bergembira dengan kedua-dua ini mendorong kita bergembira dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sepupu baginda yang baginda doakan supaya mahir dalam bidang tafsir iaitu Sayyidina Abdullah bin Abbas eh, radhiyallahu Nabi pernah doakan kepada beliau eh, alim alimhu ta'wil Ya Allah ajarlah kepada beliau ni ta'wil yakni tafsir kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu rahmatuhu kul bifadlillahi wa birahmatihi eh, rahmatihi dalam ayat itu bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam rahmat Allah tu adalah Nabi Ha, macam mana nak Abdul Abbas tafsirkan demikian kerana menyuluh ayat ini dengan ayat lain. Ha, biasa ayat Quran ini saling tafsir menafsirkan iaitu disuluh dengan firman Allah Taala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utuskan kamu melainkan sebagai rahmat kepada sekian alam. Jadi kalau begitu rahmat Allah itu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita diperintahkan supaya bergembira bagaimana cara bergembira Allah tidak perincikan ada kalanya Allah perintahkan kita buat satu perkara Allah perincikan caranya contoh dirikanlah solah apa dia as-solah as-solah dari segi bahasa adalah ad ya, solat itu adalah berdoa boleh tak satu orang bila kita tanya dia awak dah solat ke belum dia jawab dah tapi kami tak nampak berdawak solat Eh tadi saya sudah berdoa kata dia Solat itu doa Allah suruh solat Saya dah doa dah selesailah Jawabnya tak boleh Kenapa? Kerana apabila Allah Ta'ala perintahkan solat Allah telah perincikan solat itu bagaimana Sallu kamaraitumuni usalli Kata Nabi SAW Wasallam. hendaklah kamu itu solat Sebagaimana kamu lihat aku solat Bukan solat dengan cara mana doa Itu tidak memadai Ataupun haji misalnya Asal mana haji ziarah. Awak dah haji belum dah? Saya dah haji ke London, saya dah haji ke ke apa tu ke Washington misalnya. Ah, tak boleh. Kerana haji bila diperintahkan wa azin finna sibil itu telah diterangkan iaitu haji ke Kaabah bukan ke tempat lain. Tapi fal yafrahu Hendaklah mereka bergembira, Allah tidak perincikan bagaimana cara bergembira. Maka apa yang Allah perintahkan, apa Allah perincikan, dia akan kekal umum bolehlah kita bergembira dengan apa cara sekalipun tapi ada batasannya tidak sampai melanggar syarak eh. apa contoh melanggar syarak katakanlah saja tapi saya tak, tak jumpa lagi lah ya, orang sambut maulidur rasul uh, buat pesta tari menari dihidangkan minuman keras semasa ya. sembilan malam Rasul malam ni kita enjoy macam itu boleh? Ya tak boleh. Eh, tapi kalau Allah suruh bergembira betul. Tapi bergembira itu batasannya jangan melanggar syarak. Ha, ada setengah orang bagi contoh macam ini. Dia kata okey saja sambut mendir rasul tak ada masalah asalkan jangan sambut mendir rasul dengan cara tawaf kubur. Ya betul lah. Tapi ada orang sambut mendir rasul tawaf kubur? Setakat yang kita tengok tak ada. Ya, ziarah kubur bila, bila masa boleh tapi bukan tawaf kubur macam tawaf Kaabah. Ha, tapi yang dicakap tu secara teorinya betul. Ha, kalau sambut pada rasul dengan satu ritual tawaf kubur ya tak betul ha. tapi yang diadakan dia sekarang ini itu dalil pertama minhu amlasa minhu ada dorongan dalam Al-Quran kedua ada dorongan dalam hadis dalam sunnah kauliyah dan juga fa'liyah Nabi sunnah perkataan dan perbuatan Nabi bila ditanya kepada Nabi SAW kenapa baginda rajin puasa hari isnin jadi puasa Isnin ini sunnah perbuatan. Ya, Nabi selalu buat. Lalu Nabi jawab, ini sunnah perkataan. Zaka yaumun ulittu fihi wa unzila ilayya. Hari Isnin itulah hari saya dilahirkan dan diutuskan wahyu kepada saya. Jadi Nabi SAW meraihkan hari kelahiran baginda. Cuma cara baginda raikan itu adalah dengan berpuasa pada hari yang baginda dilahirkan iaitu hari Isnin. Jadi konsep meraihkan hari lahir itu ada. Ha, ada sandaran kepada sunnah Nabi SAW. Maka kalau kita kasih kepada Nabi SAW. Fattabi'uni. Hendaklah ikut akan daku yang ikut Nabi. Eh, ha, raihkan hari kelahiran baginda. Baik. Baginda raihkan dengan puasa hari Isnin. Kita bukan raihkan macam itu. Kita raihkan dengan kuliah apa? ceramah maulid dengan jamuan makan ya, saya baru balik dari Kelantan pagi tadi rupanya wah, hebat juga orang Kelantan sambut Maulidur Rasul tujuh ekor kambing juga tumbang insyaAllah allah penceramahnya diberi bahagian kepala masya-Allah sedap ya, bahagian kepala kambing bagi yang sukalah ya bagi yang tak suka apa pun tak suka ya, ya jadi nak tahulah macam ini minhu amlasaminhu kalau pasal hari Isnin jelas minhu itu dari agama Nabi buat tapi ceramah-ceramah sebelum Maulid Rasul ini minhu amlaisa minhu. Maka nak menghukum satu perkara kena faham dulu kerana al-hukmu 'ala as farun an tasawwurihi. Hukum tentang satu perkara cabang daripada gambaran tentang perkara itu. Apa gambaran tentang ceramah Maulid? Kalau kita kaji tengok, ceramah Maulid kebanyakannya dalam bentuk tazkirah, peringatan jarang-jarang ya ceramah maulid dalam bentuk taklim mengajar ilmu baru jarang. Selalunya cerita balik benda yang orang dah tahulah tentang Nabi SAW uh, lahirkan anak yatim ayah sudah meninggal kemudian ibu masa bagi dia masih kecil juga meninggal dipelihara sebentar oleh datuk lama dipelihara oleh uh, bapa saudara ya pergi ikut bapa saudara berniaga disuruh balik oleh orang Yahudi pendeta Yahudi ya kadang, kadang ada tanda ini Nabi nanti orang Yahudi bunuh dan bila sudah dilantik sebagai rasul berbagai dugaan cabaran pergi ke Taif bukan disambut bahkan kan, kalau sekarang ustaz-ustaz pergi ke mana-mana disambut dijamu diraikan untuk berdakwah Nabi SAW pergi berdakwah dibaling dengan batu sehingga berdarah dan darah mengalir sehingga ke kaki tapi hebat dan besarnya jiwa Nabi SAW diperlakukan demikian bagi dia bukan mendoakan kehancuran Ya kalau kita di dalam Facebook pun kadang-kadang kita sudah doa ya Allah uh, kau turunlah bala pada orang ni ya. Dia ni suka troll saya dalam Facebook. Nabi SAW alaihi di baling batu sehingga berdarah bagi dia mendoakan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah berilah hidayah pada kaum aku kerana sesungguhnya mereka itu tak tahu. Kalau mereka tahu aku ni benar rasul tentulah mereka tidak buat demikian. Itu rahmatnya Nabi SAW Jadi bila kita dengar tentang kisah Nabi SAW ni Lembut hati kita Lihat sayangnya Nabi pada umat Jadi kita sayang kepada saudara Saudara kita yang merupakan umat Nabi SAW Bubah satu orang Yang dulu jahat dan keras Akibat tazkirah sempena maulid Maka itu termasuk minhu Fazakir wa fa inna zikra Tanfa'ul mu'minin Bagilah peringatan kerana peringatan itu memberi manfaat kepada orang mukmin yang kedua adalah uh, yang selalu dilakukan, ya, tidak ada tawah kubur setahu saya, yang ada adalah jamuan makan jamuan makan ini minhu amlaisa minhu ha, kalau kita kaji, oh banyak ayat Quran, hadis Nabi yang menggalakkan kita menjamu orang makan salah satunya hadis Nabi SAW ketika baginda mula sampai ke Madinah, Al-Munawwarah baginda berpesan, afsyus salam saya salam, wa'at imut ta'am dan jamulah makanan Jamu makanan itu adakah Nabi Sallam tetapkan kerana sesuatu sebab? Tidak. Berarti bebas ya. Nak jamu makanan kerana naik pangkat? Boleh. Nak jamu orang makan kerana masuk rumah baru? Silakan. Nak jamu orang makan tak ada sebab saja dah lama tak belanja kawan ya. Saja nak belanja pun boleh. Nak jamu orang makan kerana ingat hari jadi kita yang ke lima puluh berapa misalnya. Boleh tak? Boleh. Habis itu jamu makan ingati hari jadi Nabi SAW tiba-tiba jadi haram? jadi sesat masuk neraka ya tidak kerana minhu masih lagi dari agama kemudian selawat itu jelas minhu ya kerana selawat diperintahkan secara umum innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima bila secara umum berarti nak selawat bila bila-bila boleh di mana di mana-mana boleh banyak mana lebih banyak lebih baik dalam keadaan ada wuduk ya bagus tak ada wuduk boleh selawat bahkan kadang-kadang haid juga boleh selawat tak ada larangan selawat dengan lafaz yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti selawat ibrahimiyah bagus itu yang yang cantik tapi kalau selawat dengan lafaz yang disusun oleh sahabat Nabi yang disusun oleh ulama juga boleh kerana selawat ini diperintah secara umum selawat dah hari-hari biasa selawat sebenar ingat Maulid rasul juga boleh lagi apa lagi qasidah Qasidah hukum asalnya harus Mengalunkan nasyid hukum asalnya harus Boleh jadi haram Kalau dengan lirik-lirik yang ada maksiat Atau dilantunkan dengan suasana yang maksiat Dan boleh jadi sunat Bila qasidah itu mengandungi pujian-pujian kepada Allah Pujian-pujian kepada Nabi SAW Pujian kepada Al-Quran dan seumpama dengannya Seumpama itulah qasidah pada hari maulid Kemudian ada juga dilakukan di setengah tempat termasuk di negara kita iaitu perarakan maulidur rasul tak tahulah masjid Syekh 13 ada anjurkan tidak perarakan maulidur rasul ha, ini minhu am laisa minhu perarakan ini adakah termasuk, ada kata masuk ada asasnya dalam agama atau tidak baik apa dia berarak Berarak adalah berjalan beramai-ramai. Ini setakat yang saya faham lah. Kalau ada ahli bahasa, tolong betulkan. Sebab saya kalau saya faham, kalau jalan seorang-seorang macam janggal pula dia kata berarak. Ha, lihat dia berarak mana itu seorang-seorang ya jadi yang saya faham berarak itu berjalan beramai-ramai hukum asalnya harus boleh tak ada larangan boleh nak berjalan beramai-ramai berjalan beramai-ramai saja-saja berjalan beramai-ramai kerana nak melahirkan kegembiraan sudah merdeka 65 tahun macam baru-baru ni ya boleh asalkan jangan misalnya berarak tu tak tutup aurat berarak tu sampai langgar habis kedai orang terbalik apa rosak barang dia tu tak boleh kerana sebab yang mendatang tapi semata-mata berarak Ia hukumnya harus Dan berarak untuk menzahirkan kegembiraan Dengan kelahiran Nabi SAW Maka itu boleh jadi sunat ya, Dapat pahala Kerana asalnya Kasih kepada Nabi SAW itu wajib La yu'minu ahadukum Hatta Aku na ahabba ilahi min walidihi Wa waladihi Wa nasi ajma'in Aukama kola Sallallahu alaihi wasallam tak sempurna iman seseorang sehingga aku itu menjadi orang yang paling dia kasih mengatasi ayah dia, anak dia dan manusia semua sekali. Maka mana-mana wasilah yang membawa kepada kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sepaling tidak hukumnya sunat. Dia dapat pahala kerana membawa kepada yang wajib. Jadi kita jauhi ya, kesempitan di dalam memahami sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi datangkan agama ini dalam keadaan yang luas, keadaan yang tidak membatalkan segala yang diamalkan oleh manusia tidak Islam yang dibawa oleh Nabi SAW hanya membatalkan apa yang bercanggah dengan syariat yang mana tidak bercanggah dengan syariat dikekalkan ada sebahagian jual beli Arab dikekalkan cara nikah Arab dikekalkan kenapa tidak bercanggah dengan syariat jadi waktu isyak sudah hampir insyaallah kita sambung lagi uh, tajuk ini pada kuliah subuh besok hadza wabillahi taufiq wal hidayah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري. وحل الأقدام من لساني يفقه كأولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا من من يستمعون القولة فيتبعون أحسنه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا Wa alimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa huda amma ba'd Qala Allah subhanahu wa ta'ala Fil quranil hakim Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Sadaqallahul azim Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, dan saya hormati <coughs> InsyaAllah pada pagi ini kita akan menyambung perbincangan tentang tajuk kasih Nabi pegangi sunnah dan jauhi bid'ah firman Allah SWT yang kita bacakan sebentar tadi yang bermaksud bagi kamu pada Rasulullah SAW itu merupakan contoh yang baik dan semalam kita telah baca firman Allah Taala, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah Katakanlah sekiranya kamu itu kasih kepada Allah maka ikutlah saya, ikutlah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nescaya Allah akan kasih kepada kamu. Jadi tidak dipetikaikan ya, di kalangan umat Islam tentang kewajipan berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tinggal lagi sebagaimana yang kita sebutkan semalam ada beberapa kekeliruan ya, di dalam konsep berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Antaranya yang kita sebutkan semalam adalah sangkaan bahawa mengikut sunnah Nabi bererti apa yang tidak dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka kita jangan buat. Padahal pegangan itu sebenarnya adalah bid'ah. Ya, mengharamkan sesuatu perbuatan semata-mata kerana ianya tidak dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu rekaan yang bercanggah dengan al-Quran, bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bercanggah dengan ilmu yang menjadi sandaran para alim ulama di dalam mengenal pasti hukum dikenali sebagai ilmu usul fiqh. Bercanggah dengan ayat suci Al-Quran Allah Taala berfirman wa ma'ataakumur rasulu fakhuzuhu wa manahakum anhu fantahu apa yang dibawa oleh rasul kepada kamu fakhuzuh maka hendaklah kamu ambil akan dia makna yang nabi SAW alaihi bawa kepada kita jangan sesekali kita tolak ya, kita ambil kita terima kita amalkan soal kita tak mampu itu soal yang kedua kemudian wa manahakum anhu fantahu dan apa yang bagi larang kamu daripada melakukannya maka hendaklah kamu berhenti dari melakukannya jadi ayat al-Quran tidak mengatakan wa ma lam yafalhu apa yang bagi desa salam tak buat al-Quran mengatakan apa yang bagi larang jadi orang yang mengatakan tak bukan yang nabi larang saja haram yang nabi tak buat juga sudah haram itu dia menambah-nambah sesuatu yang tidak dikatakan oleh al-Quran jadi Al-Quran mengharamkan sesuatu yang Nabi larang, dia tambah. Dia kata yang Nabi tak buat saja sudah larang, sudah haram. Kemudian bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana baginda bersabda, "Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum." Apa yang aku larang kamu daripada melakukannya, maka hendaklah kamu jauhi. Dan apa yang aku perintahkan kamu melakukannya Lakukan semampu kamu Yang Nabi SAW suruh Kita usaha untuk lakukan semampu kita Yang tidak mampu Moga-moga dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi yang Nabi larang Hendaklah kita jauhi Yang Nabi tak buat Belum tentu Boleh jadi yang Nabi SAW tak buat itu haram Contohnya minum arak Nabi SAW tidak minum arak Dan memang minum arak itu haram tetapi orang yang faham kaedah dia tahu bahawa haramnya minum arak itu bukan kerana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak minum arak, tetapi ada, kerana ada dalil-dalil yang jelas yang menunjukkan keharaman minum arak. Ya. Kemudian selain daripada bercanggah dengan ayat-ayat Al-Quran, bercanggah dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sikap mengharamkan sesuatu semata-mata tidak dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga tidak selari dengan ilmu dan kaedah usul fiqah dalam ilmu usul fiqah kalau fiqah kita bincang hukum adakah wajib adakah sunat harus makruh dan haram tapi usul fiqah tidak memfokus kepada membincangkan hukum fokus kepada sumber hukum apakah sumber atau disebut masadirus syariah sources of islamic law apa dia Maka dibincangkan Al-Quran adalah sumber hukum Sunnah adalah sumber hukum Sunnah merakumi perkataan perbuatan dan peritilafan Nabi Ijma' iaitu kesepakatan para ulama' adalah sumber hukum Qiyas ya, menggunakan analogi antara dua perkara yang sama disamakan hukumnya Juga adalah sumber hukum dan lain-lain ya, -lain. Ada lebih kurang 12 atau 13 sumber hukum yang dirujuk oleh para ulama' Termasuk yang disebut sebagai istishab istihsan, saddu zara'i, masalih mursalah dan sebagainya. Maka bila satu orang ketu kata, Nabi SAW tak buat, kita tak boleh buat, maka dia telah menyempitkan sumber hukum yang pelbagai itu kepada hanya satu sumber hukum sahaja. Ha, kita ambil yang yang uh, boleh dikatakan disapakati lah. Eh? Kalau dalam mazhab syafi'i memang jelas empat sumber hukum ini, Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Baik. Jadi kalau kita bayangkan satu highway yang ada empat lorong, satu hari kita nak lalu kita dapati tiga lorong ditutup, hanya satu lorong sahaja dibuka. Agak-agak jam tak jalan, ialah jam lah jalan yang jalan sepatutnya empat lorong jadi satu. Lebih parah lagi, dahlah satu lorong sahaja dibuka, yang dibuka itu pula dibahagi tiga, dua ditutup, satu sahaja yang dibenarkan lalu mana kalau lori bas confirm kena parking tepi lah macam mana nak lalu satu lorong bagi tiga mungkin motor lepas lah ini gambaran apa yang berlaku kepada agama kita apabila sikap mengharamkan apa yang Nabi tak buat ini dibenarkan asalnya nak sampai pada hukum lalu lorong Quran boleh lalu lorong sunnah sampai lalu lorong ijma' juga tahu hukum lalu lorong kias juga dapat dikenal pasti hukum tahu-tahu mereka ini tidak perasan Al-Quran. Bukan kata tolak Al-Quran, tidak. Mereka tak perasan Al-Quran. Dan mereka tidak hirau ijma' ulama. Dan mereka tidak mahir menggunakan kias. Akhirnya mereka hanya buka lorong sunnah. Lorong sunnah itu masih luas lagi. Perkataan Nabi sunnah, perbuatan Nabi sunnah, perikterafan Nabi sunnah. Tapi mereka hanya fokus kepada perbuatan Nabi SAW sahaja. Lalu timbullah ayat, kenapa nak buat? Nabi pun tak buat. Ya Nabi tak buat adakah haram ha, Saya bagi contoh mudah ya, dan Tapi contoh ini memang Pernah berlaku dalam masyarakat kita Yang mana ada Golongan tertentu Mempertikaikan amalan berzikir Dengan menyebut nama Allah Zikir ni kan macam-macam ya. Tadi masa kita lepas solat Ada kita zikir dengan subhanallah Ada dengan alhamdulillah Ada dengan Allah akbar Ada kita berzikir dengan membaca ayat kursi ya, Dan sebagainya ada juga umat Islam yang dia berzikir dengan menyebut Allah sama ada seorang diri atau beramai-ramai dia sebut Allah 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 ya itu yang dikomplain oleh sebahagian umat Islam kata dia itu tak ada dalil ha, berzikir dengan menyebut Allah semata-mata itu tidak ada dalil kata dia kalau nak sebut Ya Allah dia ya, ya Allah juga boleh tapi kamu melarang menyebut Allah itu dengan mengatakan tidak ada dalil kamu telah menyempitkan sumber hukum Al-Quran adalah dalil sumber hukum dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang memayungi amalan menyebut Allah antaranya Allah berfirman wa zikron kathira sebutlah Allah dengan sebutan yang banyak jadi kalau satu orang disebut Allah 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 telah terpayung dengan dalil Al-Quran kalau dia katakan wa di situ berarti ingat Allah betul juga tapi tidak menafikan wa dhkurullah berarti sebut Allah kerana wazkuru kalau bil bil lisan zikir dengan lidah itu namanya sebut. Kalau azikru az bil qalbi zikir dengan hati itu namanya ingat. Dan kedua-duanya dituntut. tak perlu kita menyempitkan Allah hanya pada ingat Allah. Kemudian misalnya Allah Taala berfirman wazkuris marabbika bukrata wa asila. Sebutlah nama Tuhanmu pagi dan petang. Maknanya sentiasa sebut nama Allah. Apakah nama Allah? Ya Allah salah satunya kemudian yang kedua telah ijma' para alim ulama tidak kurang dari 700 tahun lebih tidak ada satu orang pun ulama yang komplain untuk menyebut Allah Allah awal-awal tokoh yang di, dikenal pasti mempertikaikan zikir Allah ini adalah Al-Imam Ibn Taimiyah rahimahullah ulama kurun ke-8 walaupun beliau orang alim ya, beliau hebat ilmunya tetapi sehebat mana pun ilmu seorang ulama tidak sampai memungkinkan dia melanggar ijma kerana ijma itu sudah jadi hujah sudah jadi benteng kemudian kias kias ini perkara yang sama dia akan hukum yang sama jadi zikir ini sama-sama ibadah ghairu muqayyadah ibadah yang tidak diikat ibadah ya ibadah tapi berbeza dengan ibadah yang diikat seperti solat diikat dengan waktu. Tak boleh kita solat luar waktu kecuali syarak sendiri memberi pengecualian. Macam solat jamak takdim, belum masuk waktu dah solat. Atau solat jamak takhir, dah habis waktu baru solat. Ah itu pengecualian. Secara asasnya sengaja kita solat luar waktu hukumnya haram. Ya. Kemudian misalnya haji selain daripada waktu, haji juga diikat dengan tempat. Tak boleh haji selain daripada di, di Makkah, di Kaabah. Ha, kan dulu ada ajaran taslim di Pulau Pinang. Mereka me, mendorong pengikut buat haji di Pulau Pinang. Ha, itu bid'ah, sayyiah Kerana haji ada tempat dia. Bahkan kalau sudah pergi haji ke Kaabah pun, tiba-tiba pandai-pandai wukuf di Mina sebab arafah ramai orang. Ya, dia tak sah haji dia. Batal. Wukuf mesti di arafah. Ada yang diikat dengan bilangan misalnya solat bilangan rakaatnya berapa tadi subuh dua rakaat jadi kalau orang yang tidak faham dia akan buat benda-benda yang lucu persoalan-persoalan yang lucu dia kata eh kalau asalkan baik boleh buat ustaz why not kita semain subuh empat rakaat ustaz kata asal baik boleh buat ini lucu kerana bila kita kata asal baik boleh buat adalah baik dari segi syarak bukan baik ikut suka hati kita tidak dari segi syarak sembahyang subuh 4 rakaat dengan sengaja tidak baik kerana sembahyang ini diikat dengan bilangan rakaat. Cara misalnya kita rokok, iktidal, sujud itu caranya. Tak boleh kita misalnya ah sujud dululah, nanti bangun baru rokok, tak boleh. Dan keadaan. Misalnya sembahyang mesti dalam keadaan suci dari hadas, mesti dalam keadaan menutup aurat, mesti dalam keadaan menghadap kiblat. Ini namanya ibadah yang muqayyadah, yang diikat. Tetapi zikir termasuk ibadah yang tidak diikat Seperti selawat Seperti doa Semua ni ibadah Tapi pertama tidak diikat dengan masa Bila-bila masa boleh ber berzikir Kecuali yang Nabi SAW sebutkan dengan masanya Maka itu kita ikut Misalnya ini lepas sembahyang subuh Ada zikir la ilah lallahu wa la syarikalah Sehingga akhir 10 kali Nanti kita ikut Kita buat lepas subuh lepas maghrib Allahumma ajirni minan nar tujuh kali lepas subuh lepas maghrib kita ikut kerana ada itu fadilat yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi zikir yang umum ya bila-bila masa boleh buat di mana-mana boleh dilakukan di masjid boleh di di surau boleh di rumah boleh dalam kereta sedang memandu pun boleh berzikir kemudian uh, bilangan ikut kemampuan dan kesesuaian kecuali sama juga kalau yang Nabi SAW dah sebut katakan 33 tasbih 33 tahmid 33 takbir ah itu kita follow bilangan yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam zikir umum ia terpulang ya, eh, ikut kemampuan dan kad, uh, cara terpulang zikir berdiri boleh zikir sambil duduk juga boleh zikir sambil berbaring juga tidak dilarang alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim Allah puji orang yang zikir akal Allah Ta'ala dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk dan juga dalam keadaan berbaring. Cuma dalam nak mengamalkan ini perlu juga diraihkan kebiasaan dan kesesuaian masyarakat. Contohlah ya, misal kata kalau lepas sembahyang tadi, imam lepas bagi salam terus baring, santai, zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kan pelik. Mungkin akan jadi bahan bualan atau umpatan oleh jemaah. Apa hal? Imam buat tabiat ke apa? Ya. Yeah. Padahal dari segi hukum ya boleh Boleh saja zikir sambil berbaring Tapi kalau imam buat di masjid tu tak sesuai Kalau kita di rumah sambil-sambil baring kita berzikir ya silakan ha, Jadi begitu juga Zikir dengan lafaz subhanallah boleh Alhamdulillah boleh Allahu Akbar boleh ya Allah Allah juga boleh ha, Jadi mereka tidak pandai guna kias ini Mereka hanya fokus sunnah sahaja Dan somehow Walaupun mereka mungkin belajar usul fiqah bahkan mungkin dapat A dalam subjek usul fiqah tahu kata sunnah itu terbahagi kepada perbuatan, perkataan dan juga periktirafan tapi secara tidak sedar mereka menyempitkan kepada perbuatan sahaja bila mereka kata dalil seolah-olahnya hanya fokus tak ada dalil Nabi SAW direwayatkan duduk di satu tempat seraya baginda menyebut Allah Allah padahal perkataan Nabi SAW juga dalil Nabi SAW pernah berpesan la yazalu lisanuka rutban tak putus-putuslah lidah kamu itu basah dengan menyebut Allah jadi lidah basah ini memang sebut kalau ingat ya lidah tak basah ya, jadi ekspresi lidah kamu itu sentiasa basah dengan menyebut Allah memang sebut Allah ya, jadi Allah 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 itu sudah terpayung dengan dalil al-Quran dalil hadis ijma ulama dan juga kias uh, maka kenapa jadi kekeliruan sebegini Kenapa sampai ada orang sangat sensitif ini tak boleh sambut maulid tak boleh nabi tak buat ya sahabat tak buat padahal yang nabi tak buat belum tentu haram yang haram ni yang nabi larang ya kerana mereka salah faham ya hadis nabi sallallahu alaihi wasallam hadis sahih tapi kefahaman mereka tidak sahih iaitu antara lain nabi SAW bersabda wa kullu bid'atin dalalah dan setiap perkara baharu itu adalah sesat Bir'ah itu perkara baru Jadi di situlah mereka tak faham Mereka kata kalau Nabi SAW dah dah bersabda Setiap bid'ah itu sesat ya, Kenapa ulama' pandai-pandai Kata ada bid'ah sesat, ada bid'ah hasanah Dia tak perasan sebenarnya Ulama' bukan pandai-pandai, ulama' pandai Yang pandai-pandai itu dia Dia jumpa satu hadis Terus keluarkan hukum Padahal bukan demikian Hadis itu perlu disuluh dengan ayat Quran Perlu ditimbang dengan hadis yang lain perlu dilihat kepada kefahaman para ulama Al-Imamun Nawawi rahimahullah ta'ala ketika mensyarahkan hadis tersebut dalam sahih muslim berarti kita kata hadis tak ada masalah sahih tapi adakah kamu faham secara sahih kata Imam Nawawi wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa kullu bid'atin dalalatun haza amun maksusun sabda baginda sallallahu dan setiap perkara bid'ah itu merupakan kesesatan ini adalah lafaz yang umum tetapi maknanya khusus wal muradu ghalibul bidah yang dikenaki adalah kebanyakan bidah bukan semua soalan bolehkah kullu yang kalau kita terjemah maknanya setiap difahami dengan makna sebahagian tidak akan sepatutnya kullu difahami dengan makna semua ya jawapan kita bukan setakat boleh bahkan banyak banyak kullu dalam Quran banyak kulu dalam hadis maknanya sebahagian Contoh Allah Taala berfirman wa kana bara'hum malikuy yakhudhu kullasafinatin ghasba suratul kahfi menceritakan perjalanan menuntut ilmu Nabi Musa dan Nabi Khadir alaihissalam yang mana Nabi Khadir letakkan syarat boleh nak menuntut ilmu dengan saya tapi apa, apa pun jangan tanya dulu. Ada masa saya akan terangkan. Tapi Nabi Musa AS sebagai seorang Rasul Bagi dia tidak tahan melihat perbuatan-perbuatan Yang pada zahir syariat salah Contohnya naik sampan Naik sampan orang miskin 10 orang bekerja di laut Mereka tumpang naik Lalu Nabi Khadir lubangkan sampan itu Kan daripada syariat salah Merosakkan hati benda orang Dan membahayakan nyawa Kerana kalau lubang pada sampan boleh masuk air Lalu di, di akhir pengajian itu Setelah uh, kira-kira nak berpisah lah ya Nabi Khadir terangkan ada pun sampan tu kata Nabi Khadir AS milik orang miskin mereka ni bekerja di laut guna sampan jadi saya tadi tu nak rosakkan sampan itu bukan saja-saja wakana waro ahum malik kerana ada di sana seorang raja raja jenis zalim apakah kezaliman dia yakhudhu kulla safi natin rosbah raja ini mengambil setiap sampan sebagai rampasan kalau ikut makna setiap Maknanya semua sampan dirampas Tak ada yang namanya sampan tidak dirampas Tapi sepakat ahli tafsir mengatakan tidak Bukan semua sampan dirampas Hanya sampan yang elok saja Ada sampan yang ada lubang Yang ada rosak Itu raja tidak ambil Dan itulah hikmah Kenapa Nabi Khadir AS melubangkan sampan itu Untuk menolak mudarat yang lebih besar Ya yeah. Choosing lesser of two evils Maknanya kalau sampan dirampas Langsung tak ada sampan kalau sampah berlubang masih boleh baiki, masih boleh cari makan. Baik. Dalam hadis misalnya, Nabi saw bersabda: "Kulubni Adam ya turabu illa ajbaz zanab. Setiap anak Adam akan dimakan oleh tanah. Apa maknanya dimakan oleh tanah? Maknanya bila mati akan reput. Illa ajbaz zanab kecuali tulang sulbi. Ya. Tidakkah pada Nabi anak Adam dan tidakkah jasad pada Nabi tidak reput? tidak dimakan oleh tanah demikian jasad orang mati syahid ada yang Allah jaga tidak dimakan oleh tanah dan bahkan ada jasad orang biasa bukan nabi bukan mati syahid mati atas katil saja tapi bila dialih jenazahnya masya Allah masih elok macam tu hadis tak betul lah ustaz eh, hadis betul cara kamu faham hadis juga mesti betul kulub ni adam tidak boleh difahami dengan makna semua kulub adam difahami dengan makna kebanyakan Begitulah Kullu bidatin dolalah Bermakna kebanyakan Bahkan Yang keliru ini juga Tidak sampai mengatakan Semua perkara baru itu Sesat Buktinya Kalau kita katakan Semua perkara baru sesat Kamu guna handphone pun sesat Kamu naik kereta pun sesat Kamu naik kapal terbang juga sesat Dia akan jawab macam mana Dia akan jawab Yang macam itu tak apa ustaz Sebab bid'ah yang sesat ini Hanya dalam urusan agama yang ustaz sebut tadi guna handphone, naik kereta, naik kapal terbang itu bidah dalam urusan dunia tak ada masalah. Betul tak betul apa yang didakwa? Perasan tak bila dia bercakap macam itu bermakna dia setuju kullu bid'atin dalalah bukan makna semua. Di sisi dia kullu bid'atin dalalah hanya merujuk kepada bidah agama sahaja. Adapun bidah dalam urusan dunia bagi dia itu terkeluar dari kullu bid'ah. Walaupun sebenarnya tidak tepat. Kerana bid'ah dunia atau agama Dua-dua kena tertakluk pada syarak Bukan makna-makna dunia terus boleh Kalau kita lihat insurans bid'ah Tak ada zaman Nabi SAW uh, Takaful juga bid'ah Tidak ada di zaman Nabi SAW Tapi kenapa insurans di sisi kita boleh kata Majoriti ulama haram Sedangkan takaful halal Sama-sama bid'ah dan bid'ah dunia Insurans takaful ni kan cuma risk management Cuma coverage bukan ibadah. Tapi kenapa satu haram satu halal? Karena kata para ahli ulama, insurans akad muawadat. Dia kontrak yang ada timbal balas, ada consideration daripada pihak sini, ada consideration daripada pihak sana. Bila kontrak macam ini ada ghoror, uncertainty, tak pasti dapat apa dan ada elemen riba beri sedikit tapi dapat lebih dan ada sebahagian mengatakan ada juga elemen maisir seperti berjudi ikut nasib lah ya maka hukumnya haram sementara takaful dia bukan akad muawadat dia bukan akad ada consideration daripada dua pihak tetapi dia adalah akad tabarruk tabarruk maknanya charitable contract ya, jadi tak ada masalah tak pasti macam khairat kematian kita pun tak pasti kita kita sumbang ke khairat kematian tak siapa dapat kita tak tahu kita dapat tak dapat kita tak pasti ya, tapi oleh kerana dalam bentuk charitable sebab itu dalam takaful sejak insurans dia hanya uh, wakil kalau dalam insurans dia memang party to the contract kan orang tu bayar premium dia akan bagi coverage dia dia party to the contract tapi kalau takaful tidak sebenarnya contract charitable tu adalah between the participants sama-sama orang yang ambil takaful tu mereka sebenarnya yang berkontrak uh, buat satu tabung tapi tapi mereka wakilkan syarikat takaful untuk uruskan jadi mereka bayarlah uh, upah dan sebagainya. Jadi lihat poinnya adalah walaupun sama-sama bidah dunia, tetap pertimbangan ulama adalah selari atau bercanggah dengan syarak. Ambil contoh misalnya pembedahan menukar jantina. Ini bidah dunia. Pembedahan tukar jantina tidak ada di zaman Nabi SAW dan pembedahan urusan dunia bukan urusan ibadah. Adakah oleh itu berarti kita kata pembedahan tukar jantina tak ada masalah kerana ia hanya bidah dalam urusan dunia? Dia tak boleh. Kerana ia bercanggah dengan syarak Lelaki menyelepahi wanita itu haram. Mengubah ciptaan Allah sebegitu haram. Jadi, ini kekeliruan yang perlu diperbetulkan. Yang menyebabkan ramai umat Islam menjadi, bukan ramailah ya, sebahagian umat Islam menjadi begitu sempit dalam beragama. Menjadi begitu rigid, bahkan ekstrim. Marah-marah kalau kita buat majlis selawat dia marah. Ada yang kata lebih baik daripada, pergi majlis selawat lebih baik hadir apa tu pesta minum arak ha, ini cara berfikir yang tidak betul ya kerana puncanya tidak faham bahawa sunnah Nabi SAW itu luas bukan berarti Nabi tak buat terus haram bahkan kaedah menyebut atarku at la yang hukma ya kaedah yang dipakai oleh para alim ulama semata-mata ditinggalkan satu perbuatan belum menatijahkan hukum lagi atarku at la yaqtadi at tahrim ya, kaedah yang hampir sama semata-mata Nabi SAW tinggalkan satu perbuatan tidak memastikan keharaman perbuatan tersebut kena cek dalil yang yang lain kemudian yang lebih penting dalam ikut sunnah Nabi SAW ini adalah dalam perkara akidah kerana yang dikatakan bid'ah hasanah perkara baru yang baik itu tidak berlaku dalam akidah dalam akidah semua bid'ah sayyah dolalah kenapa dalam akidah tidak ada bid'ah hasanah kerana bid'ah itu artinya satu perkara baru bila bid'ah dalam akidah berarti akidah kita tak sama dengan akidah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. kalau akidah sama orang tidak panggil bid'ah makanya akidah yang tidak sama dengan akidah Nabi tak mungkin baik paling tidak orang yang berakidah bercanggah dengan akidah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu akan berdosa besar, wajib bertobat, kadang-kadang akan membawa kepada kufur kena kena masuk Islam balik ha, begitu ha, jadi sebab itu kita dalam akidah itu pastikan tidak ada bidah al imam al ghazali Ramallah taala menyebutkan salah satu daripada empat syarat nak dapat ridha Allah i'tiqadun sahihun la yakunu fihi bid'atun akidah yang benar yang langsung tidak ada sebarang bidah dalam akidah tersebut ha, jangan ada bidah dalam bab takdir misalnya jadi qadariyah menolak takdir dia kata Memang Allah yang ciptakan manusia Tapi perbuatan manusia Semahyangkah, mencurikah, merompakkah ya, Bersedakahkah Itu bukan Allah yang ciptakan Itu manusia yang ciptakan sendiri Berarti dia menafikan takdir Allah pada perbuatan manusia Itu sepakat ulama mengatakan menjadi kafir Orang yang berakidah demikian Kerana menafikan takdir Allah Bahkan menafikan ilmu Allah dia kata, oleh kerana Allah tak ada cipta perbuatan manusia sebelum manusia buat sesuatu Allah pun tak tahu manusia itu nak buat apa ini bid'ah dalam akidah dan ada golongan yang menerima takdir tapi dia buat bid'ah menyalahkan takdir dikenali sebagai golongan Jabariyah mereka asalnya dah bagus, mereka terima takdir Allah baik atau buruk, itu adalah ciptaan Allah Ta'ala tetapi dia kata dia tak semayang, kerana Allah dah takdir dia tak semayang bila dia berjudi, dia kata Allah dah takdirkan dia berjudi. Jadi Nabi SAW yang ajar kita beriman dengan takdir Allah, bagi dia tidak mengajar kita menyalahkan takdir. Takdir ini kan benda yang dah berlaku. Awak mana tahu takdir Allah? Waktu masih ada, pergi salat. Awak tak disuruh meneka ilmu Allah. Awak tidak disuruh meneka takdir Allah. Awak disuruh tahu perintah Allah. Apa yang Allah perintah, awak buat. Apa yang Allah larang, awak jauhkan. Nah, jadi ini namanya bid'ah jabariyah. Walaupun tidak sampai jadi kafir, tapi ini berdosa. Kerana menyalahkan takdir Allah dan bawa kepada rosak syariat nanti. Nah, tak semayang, tak tak puasa, tak apa, semuanya takdir Allah kata dia. Ya. yang kita akidah Ahlus wal Jamaah adalah Allah menciptakan manusia dan Allah juga menciptakan perbuatan manusia. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Dan Allah lah yang menciptakan kamu dan, dan apa yang kamu amalkan itu jelas ya dalam Al-Quran. Cuma dari segi adab saja kita itu tidaklah menisbahkan yang buruk itu kepada Allah Taala. Sebab itu ada percakapan mengatakan yang baik itu daripada Allah, yang buruk itu daripada kekurangan saya sendiri. Hakikatnya tidak. Buruk dan baik daripada Allah. Tapi itu namanya beradab di dalam bercakap, tidak menisbahkan yang buruk itu kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi akidah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah akidah yang bertunjangkan dalil nakli, wahyu dan juga akli hati-hati di zaman kita ada orang nak menolak dalil akli saya pernah jumpa saya baca sendiri dalam facebook satu orang dia berkata saya dalam akidah hanya ikut Quran dan Sunnah saya tidak guna akal dakwaan dia dalam akidah tidak guna akal itu adalah bid'ah bercanggah dengan Quran dan Sunnah sebenarnya bahkan dia membawa fitnah kepada Quran dan Sunnah bila dia kata saya dalam akidah berpegang dengan Quran dan Sunnah saya tak guna akal seolah-olah Quran dan Sunnah melarang kita guna akal terbalik Quran dan Sunnah yang suruh kita guna akal al Quran Allah berfirman afala taqilun kenapa kamu tidak gunakan akal afala tatafakkarun kenapa kamu tidak berfikir wa fi anfusikum tubsirun dalam diri kamu sendiri sudah ada tanda-tanda kewujudan Allah sudah ada tanda-tanda keesaan Allah sudah ada tanda-tanda kekuasaan Allah afala tubsirun kenapa kamu tidak perhatikan bahkan tak tak menggunakan akal sebab masuk neraka Suratul Mulk Wa qalu kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir Ahli neraka berkata kalau dahulu kami mahu mendengar ya setengah orang dengar apa tak mau au naqilu atau kami menggunakan akal ma kunna fi ashabi sa'ir tidaklah kami tergolong dalam ahli neraka Jadi salah satu sebab masuk neraka tidak menggunakan akal Sunnah Nabi SAW bab akidah guna akal sebagai contoh ya Nabi SAW bagi dia ajar dua-dua Hakikat bagi dia ajar kepada umat supaya pegang Syariat bagi dia ajar kepada umat supaya diamalkan Jadi orang yang syariat sahaja hakikat dilupakan Itu tidak sempurna ikut sunnah Nabi Bahkan boleh jadi fasik boleh Bahkan boleh jadi kufur kalau dia tidak ingat kepada hakikat kuasa Allah Tidak beriman dengan hakikat kuasa Allah Tapi kalau dia hakikat saja Lalu dia ketepikan syariat itu boleh jadi zindik kerana meruntuhkan syariat Nabi ajar dulu sebagai contoh dalam bab penyakit adakah penyakit ini berjangkit atau tak berjangkit dari segi syariat Nabi ajar penyakit ini berjangkit sebab itu Nabi SAW beritahu kepada sahabat kalau di sebuah negeri itu dilanda wabak ta'un yang belum masuk jangan masuk negeri itu kerana kalau masuk menjadi sebab dijangkiti oleh penyakit yang dalam negeri jangan keluar kan sekarang kan kita panggil konsep kuarantin kan kenapa kalau keluar mungkin dia sudah jadi carrier dia akan meluaskan lagi uh, kawasan penyakit tersebut ini namanya syariat tapi dari segi hakikat tidak akan penyakit itu daripada Allah ia jelas maka Nabi SAW beritahu la adwa dari segi hakikat tidak ada jangkitan lalu ada satu orang Arab badawi dia kurang kurang cepatlah untuk faham ilmu hakikat dia orang Arab kampung jaga unta jaga kambing dan sebagainya tapi bagus ya Arab Badawi ni bila dia tidak faham dia tanya berbeza dengan sebahagian netizen sekarang dia tak faham ustaz yang disesatkan ha, ustaz ni jangan ikut sesat ahli bid'ah dan sebagainya padahal dia boleh tanya supaya dia faham jadi Arab Badawi ni tanya Ya Rasulullah bagaimana tidak ada jangkitan sedangkan saya perhatikan ada beberapa ekor unta yang sihat ya, Melompat sana, melompat sini Seperti kijang Tetapi bila masuk satu ekor unta yang berpenyakit Akhirnya yang sihat juga berpenyakit ha, Dia masih terikat dengan asbab Cause and effect Dia tak faham yang Nabi SAW nak ajar itu adalah uh, Hakikat, akidah Lalu Nabi SAW gunakan dalil akli Buka fikiran Arab Badawi tadi dengan satu soalan yang mudah Fahaman a'dal awal kalau memang penyakit itu dengan jangkitan maka siapa yang menjangkiti unta yang mula-mula sakit kalau kamu kata penyakit dengan jangkitan ya maknanya unta ni berjangkit daripada unta ni unta ni berjangkit daripada unta ni dan berjangkit daripada, daripada unta satu lagi dan tak putus-putus tak putus-putus tu mustahil pasti ada unta yang mula-mula sakit habis unta yang mula-mula sakit berjangkit daripada siapa oh baru Arab Badawi tu faham kalau hakikat penyakit adalah daripada Allah subhanahu wa ta'ala jadi Alhamdulillah, ulama' kita telah uh, susun uh, ilmu akidah ini dalam apa yang dikenali sebagai ilmu tauhid Atau dikenali sebagai ilmu sifat 20. Ya. Tapi hati-hati juga, di zaman kita sudah ada orang yang anti kepada ilmu sifat 20. Kerana dia mendakwa ilmu ini bid'ah. Tak ada zaman Nabi. Ya. Ini dakwaan yang palsu. Yang bid'ah itu bukan ilmunya. Yang bid'ah itu adalah penyusunannya. Maknanya penyusunan kata uh, wujud, kidam, baqa itu bid'ah. Itu datang kemudian. Tapi bid'ah pada penyusunan tidak menjadikan ilmu itu salah. Sebagaimana bid'ahnya kita belajar rukun sembahyang 13 perkara. Pertama niat, kedua berdiri betul bagi yang mampu, ketiga takbiratul ihram, keempat membaca suratul fatihah dan seterusnya. Itu tidak ada zaman Nabi SAW belajar begitu. Penyusunan begitu tak ada. Tapi adakah zaman Nabi sahabat sembahyang tak takbir? tak baca fatihah tak rokok, tak sujud eh, isi ilmunya itu ada ilmu hadis tidak ada zaman Nabi SAW ini dikatakan mutawatir, ini dikatakan ahad ini masyur, ini pula dikelaskan sahih, ini do'if, ini hasan ini maudho ini munkotek, mu'dol dan sebagainya ini adalah istilah-istilah yang bid'ah kalau macam tu, kini ilmu hadis itu salah tidak, Ilmu hadis intipatinya nak memastikan apa yang dinisbahkan daripada Nabi kepada Nabi SAW itu memang daripada Nabi atau bukan. Atau tersilap. Atau direka-reka. Jadi intipatinya ada. Maka demikianlah ilmu siwat 20 itu kalau dikatakan bid'ah tak betul. Bahkan itulah yang wujud semenjak zaman Nabi Adam AS yang namanya orang beriman pasti beriman bahawa Allah wujud. Dan Allah wujud tanpa ada permulaan. Dan Allah wujud tidak akan ada akhiran dan Allah tidak sama seperti yang lain dan Allah itu tidak berhajat kepada yang lain dan Allah Maha Esa Allah Maha Hidup Allah Maha Mengetahui Allah Maha Melihat Maha Mendengar Maha Berkata-kata inilah intipati ilmu sifat 20 tapi bukan ke ini daripada falsafah Yunani ke ustaz itu dakwaan kosong memang ada orang cakap macam itu bahkan ustaz ada yang cakap macam itu ya eh, kata dia tak tak payah dengar sifat 20 ni kalau ada ustaz buka kitab nak mengajar sewak 20 dia kata ha, kamu ambil kunci motor start motor pergi pasar malam mana ada alif hasafah yunani yang mengajar sewak 20 nama apa alif hasafah yunani tu kitab mana yang dia ajar sewak 20 ya tak ada kalau kita assume saja for the sake of argument Memang ada ahli falsafah Yunani yang yakin dan mengajar pada orang Allah wujud tanpa ada permulaan, tanpa ada perakhiran, tak sama setiap makhluk, tak banyak pada makhluk maha esa dan sebagainya, berarti dia orang Islam. Dan menolak itu berarti orang kafir. Ha, jadi hati-hati ya. Ha, akidah Nabi SAW ini adalah akidah yang bertunjangkan kepada wahyu dan juga akal yang dipermudahkan oleh para alim ulama dalam satu bentuk ilmu. Baik. Yang poin yang terakhir insyaAllah dalam tajuk kasih Nabi eh, eh, ikut sunnah dan pegang sunnah dan jauhi bid'ah adalah secara praktikal bila kita kata ikut sunnah tu bagaimana sebenarnya secara teori ya senang uh, atamas suku bil quran bas sunnati ala man haji salafil ummah berpegang teguh dengan Quran dan sunnah mengikut manhaj golongan salaf sahabat nabi tabiin tabi' tabi'in ya, slogan mudah praktikal macam mana macam mana nak beramal adakah beramal dengan sunnah Nabi kita baca hadis baca terjemahan tengok di tulis itu sahih dan terus kita amalkan adakah begitu ataupun buka ayat Quran baca terjemahan dan buat fatwa sendiri tidak demikian kerana Al-Quran dan Sunnah ini perlu difahami mengikut neraci ilmu bukan saja-saja kita fikir-fikir sendiri. Sebab itulah Nabi Sallam memberi amaran, man kola fil Qurani bi roihi fal yata baubak bak adahu minanar. Balang siapa yang berkata tentang Al Quran itu ikut akal dia semata-mata, maka sediakan tempat duduk dari api neraka. Bahkan dalam Al Quran sendiri disebutkan, yudi lubihi kasiro, wayahdi bihi kasiro. Dengan apa contoh perumpamaan yang ada dalam Al Quran itu? disesatkan ramai orang jadi sesat dengan Quran dan diberi hidayah ramai orang juga. Apa beza? Sama-sama Quran. Ha, bezanya macam mana dia memahami Al-Quran. Yang memahami Al-Quran mengikut ilmu para ulama itu insya-Allah dapat hidayah. Yang memahami Al-Quran ikut fikiran dan hawa nafsu sendiri itu akan jadi sesat. Ha. Jadi bagaimana nak ikut neraca ulama? Bahkan ini indikasi di dalam hadis juga Nabi SAW beritahu Inna Allah la yakbidul ilma intiza'an yantazi'uhu anil ibad Allah tidak akan genggam cabut ilmu Dengan cara Allah sentap tarik daripada hamba-hamba tidak Semalam dia alim Tafsir, hadis, ya, fiqah dan sebagainya alim Bangun hari ini dah tak tahu apa dah Allah dah tarik Bukan macam itu Macam mana cara Allah tarik ilmu Walakin Ya ilma biqabdil ulama. Allah tarik ilmu dengan cara Allah matikan para ulama. Ha, ini dalil yang jelas bahawa ilmu itu mesti melalui ulama. Nabi tak beritahu Allah cabut ilmu dengan diangkat Quran dan hadis. Quran dan hadis masih ada. Masih intact. Bahkan sekarang kan lagi senang nak akses Quran dan hadis dalam handphone kita pun macam-macam hadis kita boleh masukkan. Tapi kenapa ilmu tidak diangkat dengan diangkat Quran dan hadis? tetapi ilmu diangkat dengan dimatikan ulama kerana kefahaman Quran dan hadis itu adalah expertnya pakarnya adalah ulama. Jadi secara praktikal kalau dalam amalan hendaklah kita itu belajar mahirkan diri salah satu dari mazhab yang empat dan beraman. Itu cara ikut sunnah. Ada orang kata dia kata saya ikut sunnah saya baca hadis ni ma mazhab ni tak betul. Mazhab ni tak betul. Ha, saya pilih mana yang rojah ikut hadis ini yang rojah habis selama ini mazhab tidak ikut hadis agak-agak imam mazhab tak tahu ke hadis yang kamu baru tahu semalam tu bahkan mereka lebih tahu lagi sebagai contoh ha, saya dalam bab bersentuh laki perempuan ni saya tak ikut mazhab syafi'i sebab mazhab syafi'i tak ikut hadis dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam uh, baginda alih kaki pegang kaki Saidatina Aisyah sebab tak tak muat kalau nak sujud tak muat bila Nabi pegang sedang tasyah bengkokkan sedikit kaki Nabi boleh sujud nanti Nabi bangun sedang tasyah lunjurkan balik nanti Nabi nak sujud pegang lagi ya kalau pegang tu batal kenapa Nabi salam masih terus salat jadi mazhab syafi'i ini tak betul bahkan dalam hadis yang lain Nabi salam mencium isteri baginda dan baginda terus pergi salat tak ambil wudu maka saya tak mau ikut mazhab syafi'i tak ikut hadis bukan tak ikut hadis Ulama-ulama mazhab Syafi'i tahu hadis-hadis itu. Tapi dalam berinteraksi dengan hadis Mereka ada kaedah Pertama, Zahir ayat, -ayat Al-Quran Menyentuh wanita itu membatalkan wudhu Dan kata sebut Aula mastubun nisa Atau kalau kamu itu menyentuh kepada perempuan Jadi Zahirnya batal Itu Zahir ayat Al-Quran Adakah hadis tadi Menerangkan Al-Quran mengatakan tak batal Maka kata para alim ulama Bila Nabi SAW menyentuh Kaki Sedang yang sedang tidur Ya, kebiasaan orang tidur kakinya itu berlapik lebih lagi di maninah tu cuacanya sejuk pada waktu malam sangat sangat possible kaki itu dalam keadaan berselimut ataupun ada pakaian di atasnya bukannya kaki ber, dengan kulit begitu tidak tapi ialah ada kemungkinan juga ee, bersentuh kulit tapi kemungkinan-kemungkinan macam inilah datanya kaedah idza tatarraqa ila dalil ihtimal saqatal istidlal Apabila datang pada satu dalil itu kemungkinan macam ini, kemungkinan macam itu, maka tidak boleh diambil sebagai dalil sebab tak pasti. demikian bila Nabi Sallam mencium isteri baginda dan diketahui ya, kejadian itu berarti dalam keadaan isteri kan isteri Nabi kan diperintahkan menutup muka. zaman itu yang disuruh menutup muka adalah isteri Nabi ha, Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi boleh jadi sahaja ciuman itu di atas lapik. Di ciuman atas lapik, eh, sepakat tidak membatalkan. Ha, tapi tak pasti juga mungkin cium pipi betul-betul tapi kaedah tadi macam mana kalau ada ihtimal maka gugur mengambil dalil maka yang kekal adalah zahi al-Quran mentalita itu batal ya, memang ada ulama lain yang mengatakan tidak batal tapi kalau sehebat ulama seperti Imam Abu Hanifah ya, seperti Imam Malik pendapat mereka tidak sampai membatalkan pendapat Imam Syafi'i adakah pendapat kamu boleh membatalkan ha, jadi senang Kenapa kita ikut mazhab? Pertama, kerana diiktiraf oleh Nabi SAW. Okay, ingat ya, eh, ada, ada orang kata mazhab tak ada zaman Nabi. Kalau dia faham mazhab itu, mazhab yang empat itu memang belum ada lah. Tapi kalau dia faham mazhab sebagai satu konsep, iaitu pandangan yang berbeza-beza, itu setelah diiktiraf oleh Nabi SAW. Contoh, dua orang sahabat, musafir nak solat tak ada air. Lalu mereka tayammum. Kenapa? Ada dalil dalam Quran jelas suruh tayammum. Tapi bila mereka selesai solat Mereka teruskan perjalanan Mereka jumpa air Padahal waktu solat masih ada Di situ tak ada dalil yang jelas Nak kena ulang ke tak payah ulang ke Tak ada dalil Jadi masing-masing beristihad Satu sahabat ulang solat Ambil wudhu solat lagi sekali Kerana dia fikir tadi solat dengan tayammum Kerana tak ada air Sekarang air sudah ada Yang seorang lagi tak ulang Kerana dia fikir ya, solat tadi dah sah Tayammum solat sah Kenapa solat sah nak kena ulang lagi. Yang menarik apabila kisah itu diceritakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi bersabda kepada yang tidak ulang solat, asaqtas sunnah. Kamu buat tu kena dengan sunnah. Dan baginda tidak kata kepada yang seorang lagi, ah kamu ni buat bidah, tidak. Nabi bersabda, walakal ajru marrataini dan bagi kamu pahala dua kali. Mana sembahyang kali pertama dan sembahyang kali kedua. Ini isyarat jelas bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengiktiraf perbezaan pandangan itulah namanya mazhab dalam perkara yang dalilnya tidak jelas kadang-kadang dalil seolah-olah jelas ha, ada orang kata macam ini kita uh, tak payah ikut mazhab kita ikut sunnah seolah-olah mazhab tidak ikut sunnah Okey, tengok ya hadis Nabi SAW kalau nisbah pada sahabat sahabat dengar dengan telinga mereka sendiri lain macam kita tak kita tak pasti lagi apa status hadis sahih ke da'if dan sebagainya sahabat dengar sendiri tak ada isu sahih da'if da tetapi dalam keadaan sahabat dengan sendiri pun masih berlaku mazhab. Contoh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "La yusalliyanna ahadunil asra illa fi Bani Qurayzah." Jangan satu orang pada-pada kamu sembahyang Asar kecuali di kampung Bani Qurayzah kerana pada ketika itu selepas peperangan Khandaq, Nabi hantar tentera untuk serang Yahudi Bani Qurayzah kerana ketika tentera Al-Ahzab mengepung Madinah, Yahudi Bani Qurayzah khianat. Mereka bersekongkol dengan musuh. So ini kalau dalam istilah moden dia panggil treason So Nabi SAW hantar tentera Tapi pesanan ni macam itu Jangan seorang pun solat Asar kecuali di kampung Bani Quraizah Tiba-tiba bila masuk waktu dalam perjalanan Asar dah masuk Sebahagian sahabat solat dahulu Yang sebahagian Teruskan perjalanan sampai ke kampung Bani Quraizah Baru mereka solat Sedangkan waktu Asar dah habis Bila sampai kepada Nabi SAW Nabi tidak kritik mana-mana yang solat dulu pun Nabi tak marah Yang solat kemudian juga Nabi SAW tak marah Kenapa? Masing-masing ada asas Yang solat dahulu bukan engkau perintah Nabi Tapi mereka faham secara purposive eh? Kalau dalam undang-undang dipanggil purposive approach Dia faham tujuan Nabi cakap itu adalah supaya kita berjalan cepat Kira-kira asal dah sampai di sana Tapi since kita dah terlambat ada dalil inna salata kanat alal mu'minina kitaban al mawkuta sesungguhnya sembahyang itu ke atas seorang mukmin adalah kewajipan yang berwaktu Semua so, beraman dengan dalil itu semayang sementara yang satu golongan lagi daripada sahabat Nabi mereka faham secara zahir the literal approach memang mereka sembahyang di sana ha, jadi konsep berbeza pandangan ini diiktiraf oleh Nabi SAW soalan kenapa empat mazhab saja kata kan sejak, sejak zaman sahabat sudah ada mazhab why not kita ikut mazhab sahabat Nabi kan lebih bagus Uh, mazhab ibn Abbas kah mazhab Sayyidina Ali kah mazhab Sayyidina Umar kah ya betul mazhab asalnya banyak mazhab sahabat Nabi ada tabi'in ada kenapa empat pertama yang empat ni pun sebenarnya ambil daripada sahabat mereka ambil daripada guru yang berguru dengan sahabat yang kedua yang yang paling penting adalah takdir Allah taala lain daripada empat mazhab ini pupus tak dapat kita sempurna mazhab ibn Abbas sebagaimana Mazhab Sayyidina Ali yang secara sempurnanya bagaimana kita tak dapat Hanyalah dengan dalam kes ni Sayyidina Ali berfatwa macam ini ha, Tak selamat untuk diikuti pertama Kerana tak pasti memang fatwa itu begitu Yang kedua tak pasti adakah masih dikekalkan Mungkin Sayyidina Ali tarik semula fatwa beliau boleh berlaku Yang ketiga tak pasti adakah ianya memang fatwa yang tetap Atau pengecualian kepada kaedah umum Kadang-kadang benda itu memang difatwakan begitu Tapi sebagai pengecualian macam mufti kita fatwakan Ha, boleh kita itu uh, sembahyang jarak-jarak sembahyang jemaah jarak-jarak jadi kalau akan datang orang tak tahu kejadian orang kata dulu boleh ulama pernah fatwa sembahyang jarak-jarak padahal itu pengecualian dalam keadaan pandemik bukan fatwa umum ha, jadi oleh karena itu yang sampai secara intact secara sempurna daripada satu generasi ke satu generasi secara mutawatir tinggal empat saja jadi nak amal sunnah Nabi Salah satu daripada empat ni, semuanya bersambung sanad sampai kepada Nabi Sallallahu ha, alaihi wasallam Jadi hati-hati ya, yang kononnya uh, Pilih, saya bukan tak aman Mazhab ustaz, saya ni Tengok yang mana kuat ha, Kalau dalam isu ni, mazhab syafi'i kuat Saya ikut, tapi kalau dalam isu lain Misalnya mazhab uh, Buah nifah yang kuat, ha, itu saya ikut Jadi saya ni bermazhab tak terikat Sebenarnya kamu bermazhab Mazhab kamu sendiri Sebab kamu kan yang tentukan kuat tak kuat dia tak sedar tu Dia bermazhab dengan mazhab dia sendiri Dan risiko tinggi Kerana kalau dia bukan mustahid Dan dia Bentarjeh-tarjeh macam itu Itu hawa nafsu ha, Ikut hawa nafsu tu dia haramkan okay. Jadi saya ambil masa lebih kurang dalam Tiga minit lagi Mungkin dah sedang elok kita berhenti Dan solat sunat duha Iaitu Bangkangan-bangkangan uh, yang lucu sebenarnya Tentang mazhab Walaupun tidak Secara direct dia kata jangan bermazhab Tapi cara tu macam Mempertikaikan Contoh dia kata uh, Nabi SAW Dulu solat ikut mazhab mana Jadi orang yang dengar sebentar lalu ya Betul juga Kita yang beria solat ikut mazhab syafi'i Yang Bangladesh, Pakistan beria semayang ikut ma mazhab Hanafi Yang Nabi dulu semayang ikut mazhab mana Ini soalan yang lucu sebenarnya Kerana jelas Nabi SAW sembahyang ikut wahyu Bahkan bagi dia bercakap saja sudah ikut wahyu Wa tiku adil hawa In huwa illa wahyun yuha Mustahillah kalau Nabi bercakap ikut wahyu Nabi sembahyang ikut suka hati, tak ada Nabi salam ikut wahyu Sembahyang bagi dia ikut wahyu Kita ikut apa? Ikut Nabi Saluka mara'i tumuni usalli Naklah kamu salat, sebagaimana kamu lihat aku salat Tapi secara jujur dan realiti Siapa antara kita sekarang yang pernah lihat Nabi salat? Kan tak ada Kita sebenarnya salat macam kita salat subuh tadi Kerana guru kita ajar macam tu cara salat Dan beliau juga tidak lihat Nabi salat Beliau tentu ambil daripada guru Jadi yang ambil daripada guru Daripada guru Kalau kita mazhab syafi'i Akan sampai ambilan cara solat itu Kepada murid imam syafi'i Kepada imam syafi'i rahmatullah ta'ala Kepada guru beliau Kepada tabi'in Kepada sahabat nabi Dan sahabat nabi lah yang benar Melihat bagaimana nabi solat Jadi yang bersambung-sambung macam itu Tinggal empat Sebab itu kita kata ikut salah satu pada empat Nak ikut empat-empat boleh ke ustaz? Macam mana nak ikut empat-empat? Empat? kita ambil lah kunut subuh ada dua pandangan besar Imam Malik, Imam Syafi'i kata sunat Imam Abu Hanifah dan juga Imam uh, Ahmad bin Hanbal kata tak sunat menilai khilaf daripada lama kamu nak amal dulu macam mana? semasa subuh kamu baca kunut ke tak baca kunut? ia salah satu sama ada kamu baca kunut atau tak baca, senang ha, jadi kadang-kadang orang tu angan-angan besar dulu Allah kuniakan sebahagian ulama' alim buat mazhab amal satu saja sekarang satu mazhab pun tak alim tapi nak amalnya empat ini namanya angan-angan dan yang terakhir adalah bangkangan uh, kononnya kita beramal dengan mazhab tapi nanti Nabi Isa AS turun ke dunia Nabi Isa ikut mazhab mana ha, ini pun menjawabkan orang jadi pening betul juga eh kita beria ikut mazhab ikut, ikut Nabi Isa mazhab apa tak perlu pun yang pasti Nabi Isa AS memerintah mengikut syariat Nabi Muhammad SAW kita sekarang nak beramal dengan syariat Nabi mana Ya, Nabi Muhammad juga sallallahu alaihi wasallam. Adakah beraman dengan syarat Nabi Muhammad menuntut kita tunggu Nabi Isa turun dulu? Ha, saya bab dak aku ya, ni macam ni Ustaz. Kalau Nabi Isa baca saya nak baca. Kalau Nabi Isa pun tak baca kunut ya, saya tak baca. Kod Nabi Isa. Nabi Isa tu turun bila bang? Abang kan nak semayang sekarang ni, besok ni nak semayang subuh. Jadi beraman dengan dengan syariat Nabi adalah beraman dengan Quran dan sunnah. Dalam rangka nak memahami Quran dan sunnah itulah para ulama ada kalanya ijma' sepakat dan tidak jarang khilaf jadi mazhab ha, jadi kalau kita mendakwa kita itu kasih Nabi SAW pegang sunnah Nabi jangan tolak mazhab Dan itu cara yang paling selamat nak beramal dengan sunnah Nabi SAW hadha wa bilah taufiqu wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma syrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nata'adda bi syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin amin ya rabbal alamin